Nampak tu? Ha, nampak tu? Nampak tu? Efek tu. Tunggal ni. Barang tunggal bos. Barang tunggal ni. Hai. Ini kalau main salam ni tidur ni. Ha. Tapi bagi naik dulu lah. Barang ni biasa lah. Faham-faham lah kan. Salah sikit. Bye-bye. Tengok. Nampak muka tak ceria. Naik. Oi, putih boy. Putih. Betul. Putih. Hijau. Hijau lah. Oi, ni road Zagan Tai Chi ni bos. Ui, road Zagan Tai Chi ni bos. Ha. Pakai jeep fast kan? Fast jeep. Ha. Dia makan. Kita tengok barang ni. Abah ni. Pandai ke? Saya pula kasur tu. Kasur ni apa kan? Berhenti tanpa henti je. Ui. Ketuk pun ambil? Ya. Ha, lepas ni ketuk lah. Ada tu. Takkan ada sekor je. Musim ni mudah nak berkawan ni. Kasur ke ye? Kasur. Ya, orang tua direct cahit ke tu. Saya tu penat nak pam. Ha. Kali lagi. Oh, gincu sungguh. Oh, gincu. Gincu. Oh, gincu. Oh, tengok dia makan apa? Dia makan apa? Fast jeep bosku. Oi, makan fast jeep akra. Oi, oi, padua. Oh. Buka. Aduh. Oi. Okey. Tunjuk kan. Angkat sikit. Oi. Oi, bosoi. Cabut. Oi. Spiring beli kat Shopee. Ya, aduh. Mampu. Oh. Uish, ebe. Bosol lah tu. Uish. Tengok ni. Ish, iya ke bebek? Ekor. Eh, tuna. La ilaha illallah. Bapak kau. Oi, bapak kau pada laju sangat. Tak ada buka drek eh? Tadi aku rasa aku dah kunci dah. Saya lawa. Paduak.
Ya, kena kena kan. Kau mudah dia kena ikan. Kau tengok. Yeah. Oh, laju pun. Laju pun ada ni. Unjang tepi. Unjang, unjang, unjang. Boleh. Ha okey, lepas lepas lepas. Kita balik. Ha? Water. Jen, water tolong angkat je. Waduh. Wow. Amazing. Sahih buan. Allahu Akbar. Biasa Naim tak pakai kabel. Tak pakai kabel kena kegat biasa ya. Tu. Pandai muka, pandai muka. Ya, pandai muka. Pandai muka. Double strike, double strike. Ada sini gaju. Ya. Jangan ni, jangan ni. Yang kau kena comel. Yang kau kena comel. Kenapa comel? Ah, yang kau comel. Biar aku kat yang dia dulu. Yang dia tak tahu comel ke tak. Tengok. Tengok. Ya Allah, comel ya. Comel ya. okey. Mantap. Buka. Buka belam, buka tong. Masuk ikan tong dulu. Ya. On pintil eh. Tenggiri on pintil. Ya Allah, dalam tong bunyi dah penuh. Dah penuh. Nah, ni. Oi, oi, triple belakang. Belakang satu lagi. Jap, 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 jap. Kamera datang, kamera datang, kamera datang. Ini orang tua yang putus tadi. Kenal kalangan orang perasan tadi dia lah. Waduh, waduh. Gek, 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 naik. Mantap. Sai lah. Alhamdulillah. Dia makan akar haji lah. Berat nanang. Nampak tu, nampak tu, nampak, nampak. Bisa bang eh. Bisa. Mantap. Pedih pun ada. Naik. Slow kau, relax kau. Oi, makan pintik akra ni. Pintik akra. Dia tak puas lagi. Tak puas lagi. Nah lagi. Mudah pula kau kena ikan ni. Mantap. Mantap. Pintik. Padu. Serabutnya. Serabutnya. Triple. Lagi. Orang lain pula. Triple. Mantap. Jaga takut belik dengan abuan. Jaga. Masing-masing jaga diri sendiri. Jaga diri sendiri. Abuan ke depan dah. Abuan kat bawah. Allah, lucu. Nah, main-main. Pada muka. Kat ni boy. Abang pergi depan. Abang belakang. Jangan bagi kena pergi apa. Satu pintil, satu G. Abang Wan pakai G Akra boy. Pintil apa? Pintil Akra juga. Jaga boy, jangan kilah tu. Tu ada situ. Mantap. Yang kau kena sikit guang. Jangan kanan-kanan. Cepat. Yang kurang kena sikit sangat. Sikit sangat kurangnya. Lompat terus. Lompat terus. Terus. Sikit sangat. Okey, mantap. Alhamdulillah. Kak Ali. Akra pintir sama akra. Wow. Jangan marah. Padua.
Ui. Makamat. Dua kali ambil tu. Eh, kau tengah laju. Ingat kan masa turun ambil. Tengah laju lah. Barang garang. Saiz mantap. Okay, gancu kita Shimano Game Type J. Ha, harga gancu kita RM1,200. Kalau tak saya pergi kedai Shimano beli joran ni. Ha, tu dia. Mantap makan pintik Akra bo. Tu dia. Ini dia. Barang baik, cuaca baik, hari baik, semua baik. Padu-padu, mantap. Ini dagang Taichi ya. Ha, road dia boleh main belaka. Light jig boleh, fast jig boleh. Semua padu. Pandai dia corner apa. Dia macam belajar kat sekolah. Pam lah tanpa rasa melekit pun. Macam tu. Jangan dia lucut sudah. Haa, tu dia. Macam gombelang ni. Tim aku. Yahoo. Bang, tali bang, lepas bagi tali bang, bagi tali bang. Oh, lupa kan kolam. Lupa. Ingat kolam ni. Gorgon. Adakah ini Gorgon? Oh, dah nampak. Oh, dah nampak. Ya, kan tu. Oh, nak buka. Gerombelang. Dah. Gerung belang. Oh, tengok. Dia makan apa tu? Tungsten ji. Baik, Akra ji. Padua. Oh, nice one. Gerombelang. Saiz lebih kurang dalam 5 kilo macam tu lah.
Memang padu mantap lah ni barang. Aku ajik lah. Oh. Mantap. Oh. Ah. Ini setup dia. Oh, Zagan Tai Chi. PE 2.5 eh. Tunjuk saya. Tunjuk. Ini setup ni boleh main light jig boleh, fast jig boleh. Semua boleh main. Jadi kau orang beli pun tak rugi lah. Ha. Ni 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 lagi satu tak rugi beli. Aha ni. Ha ni barang wajib lah. Oh. Kalau nak main light jig ni barang wajib. Ha wajib dia macam ni. Ha. Uish, uish. Makamat, makamat. Oi, sai, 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 sai. Sai. Pintil eh? Hmm. Pintil, pintil apa? Pintil akra. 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 Oh, akra punya pintil eh. Oh, jangan gurau. Jangan gurau. Oh, okey, tak gurau. Cuma tak kena tadi. Ui, pintil akra makan sana.